Assalamualaikum, anda bersama saya Dina Mirza Mati Muhammad Syahrin. Saya ini berada di SMK Kompleks Bantake pada 27 hari bulan Januari 2019 untuk sama-sama mengikuti liputan Majlis Pelancaran Program Ziarah Cakna Peringkat Negeri Terengganu 2019. Ketibaan yang berhormat Senator Dato' Razali Idris, Ahli Dewan Negara Parlimen Malaysia, diiringi oleh Tuan Pengarah Pendidikan Negeri Terengganu. Bagi tujuan merapatkan hubungan antara ibu bapa dan warga sekolah serta PIBG, bersesuaian juga dengan sikap guru yang sentiasa peduli dan cakna. Di samping itu, program ini juga dapat meningkatkan lagi persefahaman antara peranan ibu bapa dan pihak sekolah khususnya. Ya Allah, Ya Ghafur, hanya padamu sahaja kami panjangkan kesyukuran ke atas nikmat dan berkatmu. Bersempena Majlis Pelancaran Program Ziarah Cakna Peringkat Negeri Terengganu tahun 2019 pada pagi ini. Sama ada kehidupan di dunia maupun akhirat, Engkau perkuatkanlah azam dan semangat kami serta kurniakan keikhlasan dalam hati kami untuk mendidik anak-anak pelajar kami supaya mereka menjadi model insan yang bermanfaat bagi insan yang lain. Agar warga pendidik, agar warga PIBG sentiasa berlapang dada untuk sederak sekata turun padang membantu pihak sekolah merealisasikan segala perancangan Kementerian Pendidikan Malaysia demi memperkasakan akal budi anak-anak kita. Juga kami warga PIBG amat yakin dan percaya pihak Kementerian Pendidikan Malaysia khususnya Jabatan Pendidikan Negeri sentiasa akan mengambil maklum pandangan-pandangan kami di dalam setiap dasar-dasar yang bakal dilaksanakan demi masa depan modal insan pemata negara yang sedang dan bakal kita bina ini. Seterusnya, marilah sama-sama kita dengarkan ucapan teraju pendidikan negeri yang disanjungi. Untuk itu, majlis menjemput Yang Berusaha Cikgu Haji Syafruddin bin Haji Ali Hussein, Pengarah Pendidikan Negeri Terengganu. Yang telah disampaikan oleh Yang Muhammad, Menteri Pendidikan kita, masa melancarkan amanatnya. Kerana kalau kita lihat dalam amanatnya, yang pertama ialah mengembalikan cinta dalam pendidikan. Saya tak nak ulah ni, tetapi cinta itu maksudnya mengembalikan roh guru itu sendiri. Jadi, sudah tentulah apabila kita melihat anak-anak kita menghadapi masalah, maka kita akan cuba menyelesaikan. Dalam program ini, kita mensasarkan 3 KPI yang jelas. Yang pertama ialah kita mensasarkan supaya peratus kehadiran murid boleh ditingkatkan. Memang peratus yang telah ditetapkan ialah 95%. Dan saya ucapkan syabas dan tahniah kepada Pengetua Kursus yang sentiasa berusaha untuk mencapai KPI ini. Tetapi ada sekolah-sekolah tertentu yang akan mengalami kekurangan kurang daripada 95%. Tetapi kita hendaklah cuba. Bagaimana nak cuba? Maka kita perlu melakukan ziarah cakna ini. Guru pengacara majlis Yang Berusaha, sahabat saya Cikgu Haji Syah, kita panggil Cikgu Haji Syafuddin, Syafuddin bin Ali Hussein, Tuan Pengarah Pendidikan Negeri Terengganu, satu tepukan kepada beliau. Ceritanya sangat panjang. Kalau saya cerita, tak boleh nak baca amanat yang berhormat
Menteri kepada tuan-tuan sekalian. Memang sahabat lama. Bukan sahaja akan mendapat memastikan kejayaan program pada hari ini, malah turut memperkasakan lagi keakraban dan kerjasama di antara pihak sekolah, ibu bapa, komuniti setempat dan juga semua agensi yang terlibat. Saya mengalu-alukan sokongan padu daripada semua pihak dalam menjayakan dan memacukan kecemerlangan agenda pendidikan negara. Sebelum mengakhiri ucapan ini, tahniah dan syabas kepada semua pihak yang terlibat dalam memastikan program pada hari ini dapat dilaksanakan dengan lancar dan jayanya. Di sebelah kanan dewan, di luar dewan. Terima kasih.